Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, perkongsian seterusnya adalah berkenaan teori, dalam proses kreatif seni. Sering terjadi, dilema antara, pelajar yang mengambil, bidang seni di dalam pengkajian seni yang menggunakan paradigm berfikir standard kajian, iaitu, kajian-kajian, yang menggunakan standard research punya paradigm ataupun format yang ada latar belakang, masalah, kemudian ada, penyataan masalah, kemudian ada objektif, atau objektif daripada research, kemudian apa manfaat dan seterusnya lah. Bab satu, bab 2, bab 3, bab 4, ada turutannya. Dan juga pelajar-pelajar yang mengambil, bidang, sama ada postgraduate ataupun undergraduate di dalam bidang penciptaan. Bidang penciptaan antaranya lain adalah komposisi, koreografi, apa nama, pengarahan, itu dalam bidang teater, lukisan dan sebagainya. Saya rasa topik ini sangat relevan untuk menjawab persoalan-soalan tersebut disebabkan oleh proses kreatif seni itu yang nyatukan kita. Apa pun bidang itu asal dia mengandung proses kreatif, pastilah dia dianggap kita anggap dia sebagai dalam satu alur berfikir yang sama. Jadi dengan sebuah paradigm kreatif, bagaimanakah kedudukan teori? Jadi di awal-awal, memang kita akan dapat banyak melihat mahasiswa yang bingung. Macam mana, teori-teori yang mereka pelajari, terutama tentang teori-teori budaya misalnya, teori-teori feminism yang lagi hangat diperkatakan sekarang, teori hybrid, teori, kultural, teori-teori tentang estetika, teori-teori dan banyak lagi teori-teori lain. Sama ada termasuk juga teori-teori tentang politik, misalnya demokrasi, kapitalis, materialism, itu semua adalah teori-teori. Jadi, teori-teori itu bagaimana kedudukannya dalam kita menciptakan sebuah karya. Jadi, teori-teori tersebut sebenarnya perlulah didudukkan oleh mahasiswa itu sendiri atau oleh pengkarya seni itu sendiri. Dia perlu didudukkan di sebelah ekstrinsik ataupun intrinsik, di sebelah medium seninya ataupun non-medium seninya ataupun eksternal daripada medium seninya. Tapi yang paling penting adalah teori-teori tersebut perlu dikaji dulu daripada mana asalnya dan juga, apakah hubungannya dengan pengkaryaan yang nak disampaikan. Seperti, sebagai contoh kita mempunyai sebuah, pola ataupun cara berfikir tertentu yang kita nak sampaikan kepada orang. Kemudian teori-teori tersebut orang yang dah establish dari luar, berasal daripada mana kita pun tak tahu. Kita ambil dan kita masukkan di dalam pola pemikiran kita sehingga dia menjadi, pola berfikir kita sendiri. Kita kena tahu bagaimana sumbangan daripada teori itu memberikan kepada kita. Sebabnya banyak yang terjadi adalah teori-teori itu diambil sebegitu saja. Contoh, banyak mahasiswa dia akan menggunakan, "Oh, saya nak buat karya ini menggunakan teori feminism. Oh, saya nak buat karya ini menggunakan teori, teori apa nama dia, mungkin teori, kapitalis. Saya nak menghasilkan karya ini, nak menggambarkan tentang, teori teori tentang apa nama dia, mungkin humanism ataupun teori tentang komunism, teori tentang apa-apa ism pun, teori tentang budaya apa pun, berasal daripada mana pun, dia tidaklah boleh digunakan sebegitu saja untuk diekspresikan. Sebab balik tadi pada, yang kita bahas pada, rakaman sebelum ni, bahawa seni itu adalah sebagai sebuah ekspresi. Jadi teori-teori itu tak boleh kita ekspresikan secara mentah begitu aja. Kita kena masukkan dia dulu, bagaimana dia menyumbang kita di dalam kita pemikiran kita untuk disampaikan di dalam, sebuah karya.
dan kesenian yang selalu relate dengan keindahan. Jadi perlu kita jelaskan di sini bahawa teori yang dicerap semestinya harus disaring terlebih dahulu, tidak boleh diguna pakai terus sahaja seolah-olah macam kita pakai baju. Terus saja kita pakai dan tanpa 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 ada apa-apa lagi kita terus keluar rumah, inilah pakaianku. Tak boleh. Kita tak boleh berbuat sedemikian di dalam proses kreatif sebab ekspresinya nanti akan menjadi tidak original, tidak ada autentik dan tidak akan ada langsung kebaruan daripada sudut ekstrinsik. Misalnya teori sebut menyentuh hal-hal yang non seni dan tidak ada kebaruan dari sudut intrinsik. Misalnya teori tersebut menyentuh hal-hal yang dalaman seni ataupun medium-medium seni. Jadi teori apa pun yang diambil oleh mahasiswa seni terutamanya haruslah pertama disaring dulu. Kemudian di dalam teori tidak terhasil begitu saja. Teori datang daripada sebuah proses. Sebab apa saya katakan teori itu satu yang established? Sebab namanya sebagai teori. Satu-satu pendapat yang established dan lama diguna pakai memberi sumbangan banyak kepada orang, dia dah established bertahun-tahun lamanya. Bahkan teori-teori kreatif yang kita bahas sekarang ni, sejak 1960 dah wujud dan dah established. Dan kita sekarang dah di 2020, Malaysia lagi masih guna pakai dan terus guna pakai tanpa merumuskan makna kreatif dari sudut Malaysia itu sendiri. Itu yang menjadikan kita apa nama dia, kita agak ketinggalan. Secara intelektual kita agak ketinggalan. Jarang research ataupun pengkajian-pengkajian yang hendak merumus dibanding research yang lebih kepada sifatnya mengguna pakai rumusan-rumusan. Berbeza research yang hendak merumus, maksud hendak merumuskan sebuah budaya, sebuah kegelisahan, sebuah apa yang hangat diperkatakan dalam keilmuan seni, misalnya kreativiti yang masih lagi menjadi perdebatan. Negara kita agak kurang sedikit untuk cepat memberikan rumusan terhadap itu dan memberi sumbangan kepada secara global. Kita lebih kepada guna pakai, kita consume. Jadi tak hanya masyarakat kita yang suka menggemar membeli belah di mall, tapi juga academician kita sebenarnya memang suka membeli belah teori-teori. Istilahnya dia beli belah melalui buku-buku lah. Dia beli buku, dia baca teori dan dia guna pakai dan begitu dia pakai saja, dia keluar rumah dan this is my expression. This is my apa nama dia? My novelty. Itu sangat salah sebetulnya. Jadi berbalik tadi, teori tak akan terjadi kalau tanpa dimulakan dengan paling awal adalah idea. Idea dulu yang terjadi, kemudian barulah dia menganjak kepada konsep. Konsep itu adalah sebuah abstraksi dari pemikiran. Jadi, setelah dia menjadi konsep dan diguna pakai oleh individu tersebut atau sekelompok yang tersendiri itu, kemudian bertahun-tahun lamanya barulah dia menjadi teori. Selepas teori apa? Selepas teori, pastilah kemungkinan dia akan dibawa menjadi suatu legal, satu benda yang legal dan dia akan boleh dianggap sebagai hukum ataupun peraturan-peraturan yang ditetapkan oleh sesebuah negara. Jadi, balik daripada teori is a idea. So, proses kreatif yang harus dihasilkan oleh pengkarya seni adalah bukan teori-teori, berangkat daripada teori-teori. Perlulah berangkat daripada idea-idea. Walaupun kita ambil teori feminism misalnya, kita kena kembali tengok dan saring what is the idea of the feminism. Kita kena ambil idea tersebut. Okey, apakah idea dia sesuai dengan ideaku? Kan jadi pertembungan. Dan bila dia bertembung, kat sinilah memerlukan sikap ataupun attitude daripada pengkarya bahawa, oh, aku tak sependapat. Oh, aku ada sependapat separuh. Aku tak boleh namakan ni sebagai feminism secara full. Dia ada pendapat lain yang aku perlu mergekan dengan dia. Ambillah kita dengan idea kita mergekan ataupun kita refer lagi pada teori yang lain. Kita mergekan lagi dengan, maksudnya apa? Dalam pemikiran ataupun dalam proses kreatif, pengkarya seni tu selalu mempunyai penyaring untuk setiap
apa yang dia lihat, apa yang dia perceive, apa yang, pengetahuan yang dia dapat daripada bacaan, terutama dekat universiti kan. Kita perlu banyak membaca dan so on, daripada bacaan. Kadang-kadang bacaan itu sendiri, banyak pelajar universiti terutama seni, terlalu banyak baca buku akhirnya tak berkarya. Terbaliknya juga, terlalu banyak berkarya akhirnya tak baca buku. Jadi yang kita nakkan adalah pengkarya seni ataupun mahasiswa seni di dalam bidang pengkaryaan seni yang seimbang kedua-duanya. Jadi balik semula pada teori itu, dan teori dalam proses kreatif haruslah diterjemahkan what is the idea from the beginning. Daripada awal teori itu diambil, what is the idea, dan mergekan dengan idea kita sendiri. Barulah di situ makna sebenar daripada kapitalisme misalnya, teori-teori yang lama ni, teori demokrasi ni, teori mungkin hegemoni dan sebagainya ini, baru kita dapat inti dan poin dia, apakah dia sesuai dimasukkan. Dan itulah sebenarnya hakikat daripada penggunaan teori di dalam proses kreatif seni. Dia tidak boleh diambil sementah-mentahnya dan diguna pakai. Dia jadi macam penunggang teori-teori saja. Tak boleh. Okey, sebab di dalam ekspresi seni terkandung keindahan-keindahan yang autentik yang memerlukan mahasiswa tersebut atau pengkarya tersebut bertanggungjawab di mana nilai kebaruan dia, di mana nilai autentiknya. Dan itu pada tingkat PhD akan lebih lagi dipertanggungjawabkan. Di mana novelty kamu? Di mana nilai cipta kamu sendiri yang autentik, yang merujuk kepada kamu. Jadi kalau kita hanya menunggang teori, pastilah dia hanya pada level-level, mungkin level-level undergraduate, bolehlah kita katakan dia hanya menunggang teori-teori tersebut. Jadi berbalik kepada topik perbincangan kita, teori tidak boleh ditafsirkan sebagai satu pendapat yang hanya pendapat established, pendapat yang maksudnya mapan, pendapat yang memang dah well known, hanya dipakai begitu saja. Dia akan konflik dengan pendapat si pengkarya seni itu sendiri. Jadi teori tidaklah boleh diguna pakai dalam erti kata secara tunggangan atau memakai baju begitu saja dalam ekspresi seni. Teori perlu disaring, teori perlu dimaknai terlebih dahulu apakah ideanya, dan yang paling autentik adalah apabila pengkarya itu sendiri dapat menghasilkan ideanya sendiri atau idea campuran daripada idea-idea lain, kemudian menjadi konsepnya sendiri, dan pada akhirnya nanti setelah bertahun karyanya bermanfaat buat masyarakat, di dalam karya yang tersebut akan wujud satu teorinya sendiri yang lebih berguna dan establish untuk yang lain. Itu saja buat kali ni. Terima kasih.